Jadi selamat datang ke Stadium Majlis Perbandaran Selayang untuk hari perlawanan. Perlawanan terakhir untuk saingan Kumpulan B Piala MFR 2023. Kelantan yang turun menentang Selangor. Ini merupakan pasukan ataupun perlawanan terakhir untuk menyaksikan apakah yang mampu ditawarkan oleh tuan rumah khususnya iaitu Kelantan. Cuba untuk mencari Ruben Tiren. Baik dari Raimi melakukan tandukan. Ada gerakan positif. Cuba dikejar. Peluang untuk Selangor. Cantik. Gerakan tanpa putus asa daripada pemain ini. Larian dari dalam yang memerangkap pertahanan Kelantan. Dan akhirnya Khairi Sufian mengecewakan Aidil Iskandar dengan satu tolakan mudah saja. Bermula daripada tandukan kemas Raimi itu. Dan lihat saja bagaimana untuk Afif Jazimin juga tak lepas hantaran daripada Izwan untuk Daniel Asri. Daniel Asri dengan percubaan. Ada lantunan di dalam kawasan penalti itu. Terima kasih oleh Amin. Kembali kepada Khairul Amin. Umpanan baik. Peluang untuk Kelantan. Menyamakan kedudukan. K. Hariharan tidak mengecewakan. Bagaimana hantaran lolos yang gagal dibaca oleh mana-mana pemain Selangor. Walaupun mereka ditekan dan ditekan, akhirnya Hariharan menjadi pemain yang kembali meletakkan Kelantan berada dalam permainan. Lihat sekali lagi bagaimana hantaran lolos yang cukup kemas dari Khairul Amin membebaskan K. Hariharan untuk melakukan penyudah yang cukup kemas. Pasukan Selangor pada malam ini. Percubaan. Oh! Tanpa disangka. Daniel Izwan. Kesilapan di bahagian pertahanan Kelantan yang gagal untuk melakukan clearance yang lebih baik, terutamanya daripada Aidil Iskandar, memudahkan Kapten Pasukan Selangor Daniel Izwan untuk menanduk ke dalam gawang. Bermula daripada hantaran Ali Farhan ini. Dan itu adalah sepakan gol daripada seorang penjaga gol. Namun Daniel Asri mempunyai satu lagi peluang. Lakukan percubaan. Oh, terkena palang. Bagaikan mahu menebus kampan. Apabila jaringan sebelum ini dibatalkan. Yo, betul-betul mahukan jaringan. Hariharan. Orang bola yang menarik. Tolakkan ke belakang. Ada kedudukan Nasaran Rush. Percubaan. Tangkapan yang kurang kemas daripada Daniel Akmal. Sufian untuk Daniel. Mencari Syahir. Lakukan percubaan. Ada sedikit ruang untuknya. Tidak teragak-agak untuk melakukan percubaan dari luar kawasan penalti ini. Lempungan ke depan. Bijak kali ini. Saran Rush dengan percubaan. Itu menjadi peluang terbaik Kelantan di separuh masa yang kedua ini. Taran untuk Ali Farhan. Terus ke depan. Dipotong oleh Rakesh Muhammad. Umpanan baik untuk Daniel Asri. Baik Daniel Asri. Jaringan ketiga. Akhirnya berjaya juga untuk menebus kehampaan. Dan jaringan ataupun sentuhan emas yang tidak boleh kita lupakan dari Muhammad Abu Khalil.
setuan pertama itu cukup berharga. Membebaskan Daniel Asri di celah-celah dua pertahanan Kelantan itu. Dan lorongan ini cukup kemas untuk penyudah kemas daripada Daniel Asri. Lewaskan penjaga gol Aidil Iskandar. Jadi tamat aksi di Stadium Majlis Perbandaran Selayang. Dengan keputusan masa penuh, Kelantan 1, Selangor 3.